Banyak gila kereta aku nak pergi mana-mana. Saya nak pergi makan McDonald. Saya dah suruh ikut. Polis kenapa? Kenapa panggil polis? Sekarang ramai kan orang buat latih challenge. I tak pandai make up, kalau I pandai buat juga. Yang macam hantu tu. Kalau saya pandai make up, saya buat macam hantu bagi orang tengok. Hai Cha. Sikit lagi nak langgar orang ni. Dia komen je bagi aku dah true set. Kau lah joget, dah terus joget pula. Aku joget. Drive-thru kat mana? Ramai je orang drive-thru. Okay? Kalau Nuri lupa, Miss Nuri kadang-kadang lupa kok. Nuri lagi Nuri pagi. Dia tak tahu nak beli apa kat McDonald ni. Nak beli something ringan-ringan je. Makan apa weh benda ringan-ringan McDonald? Tak nak burger. Saya nak benda ringan je. Cek sikit ada duit ke tak? Saya tak mahu beli burger. Saya nak benda ringan. Sebab tak pergi balik nak makan nasi. Tak lagi nak balik rumah makan nasi. Dia untuk nak kawal perut kan? Nugget ada nugget yang tu nugget ayam tu nugget ayam apa? Saya ingat nak beli nugget. Dia rasa macam KFC Kau KFC sedap. Waalaikumsalam. Dia ada samurai. Sedap ke weh samurai? Samurai teriyaki sauce. Saya ni bukan orang yang suka McDonald sangat tau. Tapi saya tak tahu nak makan apa dah sebenarnya. Waalaikumsalam. Saya kalau prefer fast food, saya suka makan KFC. Tapi hari-hari saya makan ayam. Saya dah jemu lah. Lagipun saat pergi balik nak makan nasi. So nak benda ringan. Nak makan macam snack. Weh aku tak boleh corner lah. Weh padatnya. Bagi dia pilu lah. Silap ni. Weh mana ada nugget? Oh 4 pieces chicken nugget.
4 pieces chicken nugget, french fries. Okey lah tu. Air, ais lemon tea. 4 pieces. Air lagi ke benda ni? Bubur tak nak. Apple pie. Ush, lapar lah pula tiba-tiba. Pieces chicken nugget. Apa ni? Hai, selamat datang ke McDonald's. Sudahkah dapat untuk buka pesanan anda? Okey. Duk pandang aku yang kat situ nak order. Hai. Hai, saya McDonald's. Boleh saya minta anda order? Nak order 4 pieces chicken nugget. Ha? 4 pieces chicken nugget. 4 pieces? Chicken nugget. Air dia? Air nak ais Ha? lemon. 4 pieces tu alakat ya? Nak yang lakap punya. Nak yang asing. Tak nak ambil yang Okey, satu set. tambahan? Nak french fry satu. Naga 4 pieces, same price medium lunch. Nak medium je. Okey? Air nak ais lemon tea. Okey, small medium lunch. Small. Tambahan lain? Yang tu je. Terima kasih, saya kena point. Okey. RM11. Mahalnya. Pundit aku dah lama tak makan McDonald's. RM11. Sama. Diet betul. Ni bukan diet ni, melantak ni. Saya sekejap lagi balik nak beli apa? Oh, beli set. Dia nak makan yang murah-murah je. Dia tak mau makan yang mama. Bukan, nak makan yang ringan-ringan murah-murah pula. Dia tak mau makan yang apa? Berat-berat. Sekejap lagi balik nak makan nasi. Tu yang makan benda macam merapu-rapu. Macam ni pun berat kan sebenarnya. Tapi nak makan benda-benda yang apa? Macam tengok kopi tu. Set macam mana? Ada ke set chicken nugget dengan tu? Set ada. Nurul ni jarang gila pergi McDonald's tau tak? Nurul pergi selalu pergi KFC. Tak pernah pergi McDonald's sangat. McDonald's jarang. Nurul pergi KFC tapi hari ni rasa macam nak pergi McDonald's. Sekejap, tengah tunggu depan ni. Korang tengok masa saya makan je. Diet punya. Dia tak diet dah lah. Dia cakap malam boleh. Tapi malam tak makan lah, diet juga. McDonald's kat section. Tak tahu macam mana. Thank you Domino. Saya makan burger tapi tak mahu burger berat. Banyak. Thank you. Burger berat. Nurul kat KL. Saat kita pergi duduk makin mana-mana kan. Yang itu lur. Weh, takoyaki. Weh, makan takoyaki tadi. Ada orang jual takoyaki. Laju gila kata dia bawa. Lemang pun ada jual.
Baru je sampai sini.